Right. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and salam sejahtera guys. So welcome back to this lesson. Okay, into this lesson uh, kita akan teruskan eh dengan the next chapter eh which is chapter 15, hydroxy compounds. Uh, so now you guys can say hi, hi hydroxy compounds <laughs> Okay. Jadi in this chapter, uh, basically what you guys are going to learn, yang pertama adalah 15.1, okay, nomenclature of alcohols and then second 15.2 eh physical properties of alcohols and then the third is preparation of alcohols and then 15.4 chemical properties of alcohols and lastly eh you all akan tengok juga sedikit tentang aromatic alcohol eh yang dikenali sebagai phenols guys eh phenol but basically in uh, this lesson okay saya akan focus on uh, the first two subtopics dulu kita akan tengok pada 15.1 and 15.2 eh, which is uh, yang pertama uh, nomenclature of alcohols and then second kita akan tengok physical properties of alcohols okay guys so itulah basically what you, uh, you are going to learn in this uh, lesson alright Okay, so kita start dulu dengan 15.1 ni eh, as usual. Uh, saya akan ajar pada you all macam mana kita nak memberikan nama ataupun nomenclature of alcohols eh, according to IUPAC nomenclature. Okay, so in this uh, 15.1, so basically what you guys are going to learn, yang pertama eh, saya akan ajar pada you all macam mana nak draw the structures. Uh, the structures here actually are referring to the structures of al alcohols lah eh. And then macam mana kita nak classify sama ada it is a primary, secondary ataupun tertiary alcohol. And then lastly, kita akan tengoklah macam mana nak menamakan ni hydroxy compounds mengikut IUPAC nomenclature. Okay, and then untuk your syllabus, uh, alcohols yang you akan belajar uh, basically adalah alkohol yang mempunyai 10 carbon atoms and below. 10 carbon ke bawah. Okay, guys. So, kita teruskan dengan 15.1. Alright, jadi sebelum kita pergi pada nomenclature. Uh, I think it's better untuk saya perkenalkan pada you all dulu apa itu alkohol eh? right so alcohols are organic compounds that contain yes hydroxyl group so you all dah familiar kan dengan hydroxyl group ni apa eh? o h guys ni yang disebut sebagai hydroxyl ni eh? okey and untuk alkohol pun sama kita ada aliphatic alcohol dan kita ada aromatic alcohol Okay, untuk aliphatic alcohol, especially untuk di di open chain alcohol ni, eh, alcohol yang mempunyai rantai lurus atau rantai yang terbuka ni, okay, dia punya general formula is CN H2N plus 1 OH. Okay, itu untuk uh, open chain alcohol, aliphatic open chain alcohol. For example, saya gunakan contoh yang mudah saja dekat sini. Uh, apa ni guys? Dia ada dua carbon atom. So what do we call this? Yes, so ini namanya adalah ethanol guys okay ethanol okay which is uh, salt aliphatic alcohol right and then kita juga ada aliphatic alcohol tetapi berbentuk cyclic guys maksudnya dia ada ring okay dia ada carbon ring eh jadi untuk this aliphatic cyclic alcohol dia punya general formula this time CnH2n minus 1 OH. Jadi dia akan berkurangan sebanyak berapa? Ha, dia tu bukan sebanyak 1 H guys. Jadi eh, dia akan kurang satu H berbanding dengan a uh, aliphatic open chain alcohol tadi. Okay, for example here I'm using this uh, compound here. Uh, so what what do we call this guys? So ini nama, sorry ini an, namanya adalah cyclohexanol. Tak apa nama tu nanti kita akan belajar uh, kejar lagi eh. So ini namanya adalah cyclohexanol guys. Okay. So ini uh, contoh untuk aliphatic cyclic alcohol. Alright. Okay, kita akan pergi satu persatu eh. Okay. So first kita start dulu dengan aliphatic alcohol. Okay, so what is aliphatic alcohol? Eh, aliphatic alcohol ni dia adalah suatu alcohol di mana dia punya hydroxyl group kita katakan is uh, attached directly to the alkyl group. Uh, dia terikat directly dengan alkyl eh. Okay, sebagai contoh ethanol tadi. Nampak ethanol so mana dia punya alkil. Ha, ini dia punya alkil kan? Etil. Jadi nampak tak OH directly bonded dengan etil. So that's why kita juga boleh panggil this alcohol sebagai ethyl alcohol. Nah ha, itu punya common name lah ataupun uh, kalau ikut IUPAC dia punya nama adalah ethanol guys. Okay, yang kedua yang contoh yang saya yang juga saya tunjukkan previously tadi. So ini adalah cyclohexanol which is an apa? Ah uh, Samalah dia juga adalah aliphatic alcohol. Cuma apa beza dengan ethanol tadi? So ini adalah cyclic aliphatic alcohol. Nah, kalau ethanol tadi dia adalah open chain aliphatic alcohol. Right. And then kita ada what is this guys? Okay. You, all have, you all pernah belajar ni dalam masa masa kita bincangkan topik uh, benzin yang lepas. This is also one of the derivative of benzin. Apa ni? Ah, ha. What is it? benzyl alkohol. Okey, benzyl alkohol ni eh. namanya. Lah, sebab ini kan functional group ni benzin kan bonded to CH2. Ini kita sebut sebagai benzyl remember. So ini namanya adalah benzyl alkohol ataupun guys, ini juga dikenali sebagai apa? Siapa tahu? Phenyl methanol. Sebab ini kan methanol eh, ini methanol. Okey, dan dekat methanol ni pada carbon number one, Okay. in fact, this is the only carbon lah yang ada kan. Okay, pada this carbon here, ada satu benzene ring. So, nama lain dia adalah uh, phenyl methanol ataupun benzyl alcohol. Well, ini pun actually kita consider dia sebagai uh, aliphatic alcohol ni. Ini bukan aromatic alcohol. Jadi, kalau aromatic alcohol, dia punya OH tu mesti directly bonded dengan benzene ring guys. Itu baru kita sebut sebagai aromatic alcohol. But in this case, even though there is a benzene ring here, tetapi this benzene ring is not the parent. Benzene ring dekat sini dia actually dia adalah uh, dia akan jadi substituent. So in this case dia punya parent still adalah methanol. Uh, jadi OH is not directly bonded to benzene. Instead OH is directly bonded to this carbon. So that makes this compound actually juga adalah suatu aliphatic alcohol guys. Okay untuk contoh aromatic alcohol. Ha, inilah dia beza dengan aliphatic tadi. Di mana dia punya hydroxyl, okay, actually directly bonded to the aryl group. Atau senang cerita, OH directly terikat dengan benzene ring, guys. Eh, dia terikat directly dengan benzene ring. Okay, for example, inilah you all pernah familiar dengan this compound sebelum ni. Apa ni? Phenol kan? So, ni kita ada phenol. And then, what do we have here? Nah, ni parent dia apa? So, ni parent dia kan? Phenol. Apa ni guys? Kita ada oh, meta, eh, sorry, kita ada meta, sekejap eh, saya nak tulis susah pula. Okay, saya pula kat atas ni lah eh. Met. Apa susah sangat nak tulis ni? Sekejap, kita ada meta, <laughs> okay, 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 sekejap. Saya punya pointer ni dah. Okay, sekejap eh guys. apalah. saya sebut sajalah eh. So ini namanya adalah uh, metabromophenol. Eh, okay, metabromophenol. So, okay. Kenapa saya tak boleh hilangkan dia punya eraser ni? ni. Okay. So ini adalah metabromophenol. Okay. Dan yang kedua ni apa? Yang ketiga sorry. Ha, kita ada apa ni methyl kan so methyl ni pada position ortho so jaga ada apa ni ortho methyl phenol jadi ketiga-tiga ni actually adalah phenol Maksudnya, phenol itu adalah aromatic alcohol the parent is phenol ni eh? ha, aromatic alcohol di mana oh okey kita katakan is directly bonded to the benzene ring so that is what we call as aromatic Alkohol dan your syllabus you belajar adalah phenol sajalah eh okay, ini nanti uh, more on phenol bila kita masuk chapter 15.5 nanti eh kita akan kita akan tengok satu uh, yang khusus lah untuk this phenol guys alright seterusnya okey so seterusnya kita akan pergi pada lah dia eh classification dan juga nomenclature of alcohols uh, ada dua parts kat sini so saya akan start dengan kita buat classification dulu Once kita dah done dengan with this uh, classification barulah kita akan tengok pula pada nomenclature eh. Okey. So to classify alcohols dia sama juga macam uh, what you have learned dalam uh, Alkin. Maksudnya dia juga ada primary, secondary dan juga tertiary alcohol, eh. Same as Alkin lah. Alkin pun ada juga kan primary, secondary, tertiary Alkin. Cuma kali ni apa yang membezakan this primary, secondary or tertiary alcohol ini adalah location of hydroxyl itu. Uh, hydroxyl tu, hydroxyl group is bonded to which class of carbon atom? Let's say if the hydroxyl group is bonded to a primary carbon, so it is a primary alcohol. Dan kalau hydroxyl is bonded to a secondary carbon, so it is a secondary alcohol. Dan yang ketiga apa? Tertiary kan? Jadi uh, kalau tertiary, means that yes, hydroxyl group is bonded to a tertiary carbon. So that is how kita classify this alcohol class. Kita boleh kita tengok beberapa contoh lah. Okay, now let's look at this uh, three examples here. Okay, nampak eh? So kalau kita ada primary alcohol, so you tengok sekarang ni, OH. Mana OH? So this is hydroxyl. See, hydroxyl is bonded to a, so this is a primary carbon. Kenapa primary carbon? Okay, because this carbon here is bonded to only one alkyl group. Nah, yeah. sebab tu dia adalah primary carbon kan. So maksudnya the whole alcohol ini actually adalah primary alcohol. So apa contoh primary alcohol? Ini dia kelas. Kita dapat ni ethanol. Di mana kalau kita tengok OH dia nampak this is hydroxyl is bonded to this carbon kan. So ataupun ni kita sebut sebagai alpha carbon ni. Eh? So this alpha carbon bonded to only one alkyl group. In this case this carbon is bonded to one methyl group. So this is a primary alcohol. So kalau secondary alcohol, dia punya hydroxyl okay, is bonded to a secondary carbon. Nampak tak kenapa carbon ni secondary? Sebab this carbon here ataupun this alpha carbon here is bonded to one, two alkyl group. So dia adalah secondary carbon. So when OH bonded to a secondary carbon, so it means that dia adalah secondary alcohol. For example, you can look at this structure here. Okay, so nampak dia ada OH, hydroxyl bonded to this carbon and this carbon actually adalah dia ada one to alkyl kan. So dia adalah secondary carbon. So bila secondary carbon, OH bonded to a secondary carbon, so this is actually adalah secondary alcohol. You all pun dah tahu lah kalau tertiary means that OH ataupun hydroxyl is bonded to tertiary carbon and kenapa this carbon is tertiary? because this carbon is bonded to not one, not two, but three alkyl groups. Jadi ada tiga alkyl groups bonded to this carbon and therefore that makes this carbon is a tertiary carbon and of course when OH bonded to a tertiary carbon, so kita akan ada suatu tertiary alcohol guys. Okay, jadi inilah contoh dia lah. Kita tengok dekat sini. So kita ada tertiary butyl alcohol ni. Nampak kenapa dia adalah tertiary si? This C adalah tertiary carbon right so tertiary carbon kenapa kenapa tertiary sebab dia bonded to 1 2 3 alkyl okey okay, dia bonded to 3 alkyl groups okey and therefore it is a tertiary carbon and OH bonded to a tertiary carbon so that makes this whole okey structure ni actually adalah tertiary hello eh, sorry hello pula tertiary hydroxy uh, sorry tertiary alcohol tertiary alcohol. Okay, so saya rasa uh, you all clear eh. Sebab ini penting tau eh, sebab you kena kenal juga. Because nanti akan ada reaction yang melibatkan uh, classes of carbon ni. Uh, sorry, classes of alcohol. Di mana different classes of alcohol, dia akan memberikan different uh, observation dan juga different results. Eh? Ha, jadi that's why you kena kenal eh. Ha, you kena tahu bezalah apa beza antara primary, secondary and tertiary alcohol. Okey, so nama tu sekejap lagi lah. Saya akan, saya akan ajar macam nak menamakan eh. Alright, seterusnya. Kita pergi pada the second part. Nomenclature of alcohols guys. Okey, jadi macam biasa. We are still using ataupun we are still applying IUPAC rules here. Kita masih menggunakan sistem IUPAC. Jadi uh, saya list out dulu eh. Apakah dia punya rules dalam kita nak naming these alcohols. Okey, so firstly. Ingat eh, apa you kena buat? kita kena identify the longest continuous carbon chain that contain the functional group hydroxyl. Ah ha, yang ada hydroxyl tu guys. Ha, maksudnya kita cari longest carbon chain, longest continuous carbon chain dan pada longest continuous carbon chain itu must included this hydroxyl group. Kena ada sekali OH ni. Itu okay, yang pertama. And then, selepas kita dah identify the longest carbon chain, longest continuous carbon chain with the functional group hydroxyl, and then kita akan buat apa? Kita akan buat numbering. Kita akan number uh, that longest carbon chain from the end, from the end nearest to the hydroxyl group. Maksud dia apa tau? Maksud dia, hydroxyl group ni, kita seboleh sebaik-baiknya lah, kita akan assign dia the lowest number as possible. Yang terbaik guys, number 1. Pada carbon number 1. Kalau boleh lah. Ha, kalau tak boleh, kita cari yang paling rendah. 2 ha, ke 3 ke yang paling rendah lah. Kita kena assign dia pada carbon yang paling rendah. Okay. And then, bila kita nak buat naming guys. Nak menamakan dia. Okay. Apa yang kita akan buat eh. Ha, drop the final E from the alkene. Dan kita akan gantikan dengan all. Ha, contohnya, kalau kalau alkene, ethane. Bila jadi alkohol, ethanol. Kalau uh, methane, methanol, propane, propanol. Jadi kita buang, actually kita kita akan buang E ni lah. Kita akan buang E, ok, uh, pada alkit ni dan kita gantikan dia dengan ol. Boleh eh? Tak apa nantilah, lagi kita akan tengok beberapa contoh. Seterusnya, uh, sekiranya ada substituent guys pada the structure, uh, kenal pasti apakah substituent tersebut it, it could be one substituent, two substituents, three substituents, four substituents kan kalau ada lah. And then kenal pasti juga dia position, kedudukan dekat mana. Right? And then bila ada substituent yang banyak-banyak ni, macam biasalah bila kita nak menamakan, kita akan susun dia mengikut alphabetical order guys. Okay, so are you ready? So kalau ready, kita teruskanlah dengan macam mana nak menamakan eh, based on rules yang kita dah bincang tadi. Okay, so let's start with the first compound here right so the first compound here kita ada oh ha, Ini you tak payahlah fikir apa the longest carbon chain ni eh? <laughs> satu saja carbon ni kan satu saja there is only one carbon this is inilah parent dia lah so what do we call alcohol with one carbon atom the simplest alcohol ni guys ha ini kalau ikut common name dia adalah methyl alcohol ni kita ada methyl alcohol okay, ini common name eh ha, nanti kita tengok IUPAC name untuk yang kedua Ha, itu adalah ethyl alcohol. Kenapa ethyl? Because this alkyl group here ada berapa karbon? Two carbon atoms, right? Jadi kalau two carbon atoms apa? Ethyl lah, kan? Jadi saya so dapat nama ethyl alcohol. And then yang ketiga guys, ha, ini namanya adalah isopropyl alcohol. Okay, maybe some akan tanya, kenapa isopropyl guys? Kalau you tengok dekat sini, kan the one, two, three, nampak tak? So, OH bonded pada which carbon? Nah, OH ataupun hydroxyl Is bonded to carbon number 2 So dia dekat tengah-tengah Kalau kita lukis dia punya uh, Structure dalam bentuk skeletal structure guys Dia punya skeletal structure tu akan Looks like this Dia ada O H Saya urut pulak Saya punya drawing ni Sekejap saya padam dulu Okay Sekejap Saya nak Okay. okay, kita ada O H. Like that. Kan ini isopropyl kan? Ingat lagi kan? Macam mana struktur isopropyl? Ah, bentuk V tu kan? Dekat hujung dia ada satu CH3, satu CH3. So macam tu lah dia katakan isopropyl. So that's why dapat nama isopropyl alcohol. Okay. And then yang ke Empat Okay kita ada apa kat sini? Uh, cyclohexyl alcohol. Why cyclohexyl alcohol? Because ini kan cyclohexyl. Kan? Kalau dia tak kalau OH ni tak ada, dia akan jadi cyclohexyl kan? Uh, tapi bila dia ada OH kat sini, so dia kerja cyclohexyl alcohol. Nah, jadi kalau you tengok kat sini kan, untuk carbon name, semua dia punya ending dia akan bunyi alkohol. Alkohol, alkohol, alkohol. So kita just namakan alkyl dia apa, and then tambah alkohol boleh eh, nah, itu untuk common name lah tapi biasa jarang lah seorang akan uh, berikan nama dalam common name ni normally dia akan menggunakan nama IUPAC ataupun IUPAC name, so now kita tengok pula eh macam mana kita nak menamakan dia mengikut sistem IUPAC, ok kalau methyl alcohol, itu common name so IUPAC dia apa methanol nah, ingat bukan saya macam tadi kan dia macam nama alkin. you drop ok, kalau dia, kalau uh, kita ada CH4 guys CH4 ni apa? Methane kan? Methane. So bila dia jadi alkohol, kita buang E ni kita gantikan dengan ol. Itu yang jadi methanol, methanol. Okey, methanol. Ha, itu methanol lah. Jadi CH3 okey OH. Eh so itu adalah ethanol eh. Right. Seterusnya kita ada uh, ethyl alcohol. So kalau ethyl alcohol guys kita ada apa? Ha. So, one, two kan? Macam mana kita nak buat tadi? First, kita akan look for the longest carbon chain. Kan longest carbon chain berapa? Dua lah. Kan? Inilah dia longest carbon chain ni. Just two carbon atom. Okay. And then kita akan buat apa? Kita akan buat numbering. So, OH kita akan assign pada carbon nombor berapa? Yes. Kita akan assign pada carbon number one. So, ini carbon number one. Okay. So, ini akan jadi carbon number two. Jadi 1, 2. So 2 kan. Jadi OH pada carbon number 1. Okay. So kita akan ada apa kat sini? Eh? Phenol. Okay. Maybe some of you akan tanya. Sir, boleh tak kita letak 1 dekat depan kan? 1 ethanol. Ha, kalau ditanya tanya saya, saya akan kata tak perlulah. Kita tak buat pun. Ha, sebab apa? Sebab ethanol. Kalau kita sebut ethanol, you all confused tak kalau saya sebut perkataan ethanol? Tak kan? Memang semua orang tahu. Macam inilah structure ethanol. Tapi kalau for example propanol, propanol you kena letak nombor. Kenapa saya kata kena letak nombor? Kita tengok contoh yang ketiga ni guys. Kita tengok contoh yang ketiga. Sekarang ni longest carbon chain berapa? 3 kan? Kita ada 1, 2, 3. Kan the longest carbon chain is 3. Dan kita tahu OH pada carbon number 2. So kalau 3 carbon atom siapa? Propa kan? Pro, kalau alkin, propane. So kalau alkohol, propanol. Kan, propanol. So, bila sekarang ni dalam sedi struktur, hydroxyl is bonded to carbon nombor berapa? Carbon number 2 kan? Carbon number 2. So, that's why dia punya nama akan jadi 2 propanol. Nah, ini kita kena letak nombor. Sebab apa? Kalau you tak letak nombor, nanti orang akan confuse. Bila you sebut propanol, nanti orang akan tanya, uh, you are referring to one propanol or two propanol. Nah, kenapa? Sebab propanol ni dia ada dua. Satu dia ada one propanol, di mana OH is bonded to carbon number 1. Nampak kalau OH ni berada pada carbon number 1, so dia akan jadi 1 propanol. Tapi kalau OH berada bonded to carbon number 2, number uh, carbon number 2. So dia akan jadi 2 propanol. So in this case you kena letak nombor guys. Ha, jangan tak letak nombor. Okay So dalam case ni dia adalah 2 propanol. Okay ada, ada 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 setengah buku dia tak buat 2 propanol, eh. dia akan buat propan 2 ol. Tapi saya tak galakkan lah. Yeah, it's better you, you stick to this name lah eh. Senang. Senang nak sebut. Senang untuk you nak tulis sebenarnya. Okay. And then yang keempat kita ada. Kalau tadi common name adalah cyclohexyl alcohol. Okay. This time. Apa ni guys? Okay. Ingat. Bila there is only one hydroxyl saja bonded to this uh, ring. Okay. Ataupun cyclic ni. So macam biasalah. So carbon which is bonded to OH ni kita akan assign as carbon number 1. Kan? Carbon number one. Jadi bila carbon number one, so ni apa ni? Kalau tak ada OH tadi, cyclohexane kan? So bila dia jadi alkohol, kita buang E, kita ganti dengan all. So dia akan jadi cyclohexanol. Okay? Cyclohexanol. Cyclohexanol. Dan ini pun sama guys. No need untuk kita letak number one dekat depan. Tak perlu. Sebab it is understood. Okay, if there is only one OH, yes, dia punya position is always pada carbon number one. Unless kalau dekat structure ni ada two or more. Ha, itu kita kena letak numbers. Ha, kita kena letak numbers. Okay, so ini untuk the first four structures. Kita tengok contohnya lain pula guys. Okay, the next four. Alright, nah, ni kita pergi pada structure yang lebih uh, tak susah tapi dia lebih uh, complicated sikit. Uh, but not that complicated lah. Eh. Tak kisah saya boleh buat benda ni. Ok, kita tengok pula yang kelima eh. So, the longest carbon chain berapa? 1, 2, 3, 4, 5. Lima kan? Jadi, ini dia punya parent guys. The longest carbon chain. And then, kalau kita kira from left, 1, 2, 3, 4, 5. Daripada right pun, 1, 2, 3, 4, 5. Jadi, sama. Jadi, maksudnya, OH ni bonded to carbon number 1, 2, 3 kan? 3, carbon number 3. So, kita ada apa kat sini? 3, kalau 5 apa? Okay. Kalau 5 carbon atoms guys. Penta kan. Penta. Jadi kita akan ada 3 pentanol. Okay. Dan dia punya kelas dia. It is a secondary alcohol. Why? Because carbon which is bonded to hydroxyl here is a secondary carbon. So that's why it is a secondary alcohol. Alright. Seterusnya eh. Kita tengok pula number 6. Okay. Untuk yang keenam kita ada apa ni? Kita ada the longest carbon chain is Berapa? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. 4 lah. Kan the longest carbon chain is 4. So, inilah dia. The longest carbon chain, 4. Dan kita ada OH. Bonded to carbon number. Yes. So, kita akan nomborkan daripada kanan. eh. Jadi, 1. So, kita ada 2. Okay. 2, 3, 4. Okay. 1, 2, 3, 4. Kan 1, 2, 3, 4. And at the same time, pada carbon number 2 juga ada satu methyl kat sini. Okay, apa ni guys? Kalau 4 per 4. Kalau alkene, 4 carbon apa? Butane. So, ini kita akan ada butanol. Okay, butanol. And since OH pada carbon number 2, so dia punya parent ni adalah 2-butanol. Dan dalam masa yang sama, dekat carbon number 2 juga ada methyl. So, kita akan ada 2-methyl-2-butanol. Okay, dan this is a tertiary alcohol. Kenapa? Because OH dia is bonded to carbon yang apa? Se uh, tertiary carbon kan? Dia ada 1, 2, 3 alkyl kan? This carbon is bonded to three alkyl groups kan? So, so so this carbon actually is a tertiary carbon. So that's why this is a tertiary alcohol. Okay, next. Kita tengok pula structure number 7. Untuk structure yang ketujuh ni guys, Okay, cuba kita kira berapa dia punya longest carbon chain. Nah, remember ingat eh, dekat sini tak ada carbon eh. Kan we skeletal structure if we uh, write something at the end of the line itu menunjukkan itulah atom dia. Tapi kalau tak ada apa-apa contoh macam dekat bawah ni kan. Ini kalau kita tak tulis apa-apa maksudnya dekat sini ada carbon carbon carbon. Okay, so jangan salah faham eh. Jadi sekarang ni the longest carbon chain is inilah. Betul. Berapa ni longest carbon chain ni? 1, 2, 3, 4, 5, 6 So longest carbon chain is 6 Jadi kalau kita nomborkan 1, 2, 3, 4, 5, 6 Ok, 1, 2, 3, 4, 5, 6 And then dekat carbon number 2 Carbon number 4 Ada 2 methyl groups here Kita ada 2 substituents kat sini Jadi kalau 6 guys Apa dia punya parent name? Hexanol Yes, kita ada hexanol ataupun to be exact apa? 1 hexanol. Ha, kenapa 1 hexanol? Because OH is bonded to carbon number 1. And then pada carbon number 2 and carbon number 4 ada dua methyl groups kat sini. So kita akan dapat ni 2 4 dimethyl. Jadi apa nama penuh dia? Dia akan ada 2 4 dimethyl 1 hexanol. And this is a primary alkohol guys. Ini eh, primary alkohol. Nah, kenapa? Sebab OH ni is bonded to this carbon kan? And this carbon, carbon number one ni actually adalah primary carbon. Because dia dia bonded dengan satu saja alkyl group. Okay, so ini untuk structure number seven. Okay, let's look at the next. Okay, so untuk yang ke uh, structure yang ke-8 ni, so kita akan look for the longest carbon chain. So the longest carbon chain berapa guys? Ha, ini mungkin some akan agak, akan rasa sedikit uh, confused kat sini. Macam mana nak pilih parent eh? Okay guys, ingat. When we want to decide the parent, kita kena, apa ingat syarat paling pertama sekali apa? Kita kena find the longest continuous carbon chain. Dan ingat, carbon chain ni you tak boleh campur open chain dengan cyclic. Okay, sebab parent dia mesti salah satu. Sama ada parent itu rantai lurus atau parent itu berbentuk cyclic. Ha, jangan pula you pergi campur, you ambil yang straight open chain kat sini, you gabungkan dengan cyclic kat sini, you akan kata, oh, this whole structure ini adalah dia punya parent. Ha, salah eh. Totally wrong. Tak boleh. Kena pilih. Ha, mana boleh parent. Campur-campur uh, macam tak boleh. Kalau open chain, open chain. Kalau dia cyclic, cyclic. So, dia tak boleh bercampur-aduk. Okay. Jadi, dalam this case plus, macam mana? So, macam mana, how, how actually we are going to decide Okay, so apa yang akan jadi parent? So senang saja. Kita tengok mana satu rantai karbon yang terikat dengan OH. So which one? Which, which rantai? Open chain ke cyclic? Ha, open chain kan? Jadi ini yang terikat dengan OH kan? So therefore, inilah dia punya parent. So what do we call this cyclic here? So cyclic kat sini akan jadi substituent ha, akan jadi substituent. Okay, walaupun dia nampak macam pelik, kan saya kata longest carbon chain, yelah memang dia nampak sini 3 carbon. Betul, tetapi dia tak boleh campur aduk open chain dengan cyclic. So open chain is open chain. Dia tak boleh open chain gabung dengan cyclic, gabung jadi satu. Okay, kalau saya nak tanya, kalau you gabungkan, you nak namakan dia macam mana? Kalau you tanya saya pun, saya tak tahu macam nak nama kan? kan? Tak boleh. So tak boleh guys, tak boleh. Jadi open chain, open chain. Cyclic, cyclic. Jadi in this case, you you have no other option. Inilah dia yang akan jadi dia punya parent. This three carbon ini dan this OH bonded to ni. So kita panggil apa ni? Ha, tadi kalau kita tengok tadi, what do we call this compound? Kalau common name tadi, isopropyl alcohol. Ingat lagi tak? Ini kan isopropyl alcohol kan? Okay, itu kalau ni tak ada lah. Kan? Ha, okay. Sekarang ni kita ada one. Okay, sekarang uh, ada tiga carbon saja. One, two, three. So macam mana kita nak nomborkan? From the left or from the right? Yes, kita akan nomborkan from the right. So, kita ada 1, 2, 3. Carbon number 1, carbon number 2, carbon number 3. Jadi, maksudnya, uh, pada carbon number 2 ada OH. Jadi, what do we call this parent here? 2-propanol. Okay, jadi, parent ni adalah 2-propanol. Okay, and then pada carbon number 1, ada satu substituent kat sini. So, apa kita panggil di substituent guys? The 1, 2, three, four, five carbon atoms cyclopentyl. Again, this, this cyclopentyl is bonded to carbon number 1. So, therefore, the name of this compound should be 1 cyclopentyl 2 propanol. Okay, and this uh, alcohol here is a secondary alcohol. So, about OH there is bonded to carbon number, uh, sorry, is bonded to a secondary. carbon. So that's why dia adalah uh, secondary alcohol. Okey. So macam mana? Okey ke setakat ini? Okey. Uh, so okey ke tak okey? Uh, life goes on eh kita kena teruskan juga. Alright. So kita tengok pula kes-kes yang lain eh. Okey. So kali ni kita tengok pula what if kalau kita ada uh, alcohol di mana dia punya hydroxyl is directly bonded to a cyclic structure guys. Uh, cyclic structure. Okay. So dalam kes yang macam ni, ingat eh, macam kita dah kita dah buat untuk cyclohexanol tadi ingat kan? Ah, uh, so untuk kes yang macam ni, macam mana pun OH ataupun hydroxyl is always kita assign dia pada carbon number one. Uh, carbon number one. Okay, tak apa. Kita tengok, kita tengok these three examples ya. Yeah. Right. So sekarang kita ada this compound. Okay, so kita ada OH directly bonded to a cyclic kat sini. Nampak? Kan? Ini bukan benzene ring eh. Jangan salah faham. Nanti kita kata ini phenol tu pula. Like, no, this is not phenol guys. Ini bukan benzene. Inilah cyclohexane kan? Dia punya structure ni. Okay, kalau tak ada CH3 dengan OH ni lah. Okay, so kita ada apa sekarang ni? Kita ada OH bonded to this ring. So automatically, carbon yang bonded dengan OH ni kita assign as carbon number one. Okay, dalam kes ni kita ada the second kita ada substituent lain. kan saya dah bagi tahu tadi when there is a, a substituent so apa kita kena buat? Substituent ini kita juga kena assign lower number. Lowest number as possible. Jadi cuba kita tengok sekarang kita nak move clockwise ataupun kita nak move anti clockwise. Okey, kalau kita move clockwise, kita akan ada 1 2 3 4 5 nampak methyl ini pada carbon number 5 tapi kalau kita move anti clockwise 1 2 3 nampak tak guys kalau kita move anti clockwise position of methyl pada carbon number 3 so which one kita nak ambil yes of course kita akan ambil carbon number 3 lah sebab carbon number 3 kalau kita compare dengan carbon number 5 3 is lower than 5 that is the best okey according to hypopac jadi kita akan ada kita akan ada apa? Kita akan ada methyl pada carbon number no. 3, kita ada hydroxyl pada carbon number no. 1. So therefore the name of this compound is yes guys, eh 3 methyl cyclohexanol eh dan ingat eh tak perlu letak satu eh dekat cyclohexanol tu. Okey sebab kita dah understood. If there is only one OH, automatically dia memang dekat carbon number no. 1. Okey, kita tengok pula yang uh, contoh yang kedua eh. So yang kedua, okay, sama juga. Carbon which is bonded to OH here. Kita assign as carbon number 1. Okay guys, ha, this time kita ada 2 substituent. Dua-dua dalam methyl. So kita nak move clockwise or anti-clockwise. Itu ha, tu kena, kena check lah. So kalau kita move clockwise, 1, 2, 3, 4. Nampak? 3, 4. Tapi kalau kita move anti-clockwise, 1, 2, 3, 4. Nampak? Clockwise pun 3, 4. Anti-clockwise pun 3, 4. Jadi dalam kes ni, tak ada masalah. Dia nak clockwise ke, anti-clockwise ke, kedua-dua arah itu memberikan the same combination of numbers untuk position these two methyl groups. Jadi, tak ada masalah lah. Jadi, katalah kalau kita move clockwise, jadi 1, 2, 3, 4, 5 kan. Jadi, kita ada methyl pada carbon number 3, methyl pada carbon number 4. So, kita ada apa ni? 3, 4, dimethyl. Okay, dan apa parent dia? Ya? cyclopentanol. Yes. Jadi kita dah ada 3,4 dimethyl uh, cyclopentanol guys. Okay next kita look, uh, kita move on to the third compound here. So ini pun sama. Carbon which is bonded to the ring. Sorry sorry uh, hydroxyl which is bonded to the ring. Okay kita akan assign as carbon number one. Okay, so right now kita ada apa kat sini? Kita ada two substituent guys. Kita ada chloro kita ada ethyl. Okey. So you pun dah belajar sebelum ni kan? Kedua-dua ni adalah substituent uh, yang kita katakan uh, are not very important substituents. Jadi maksudnya apa? Maksudnya untuk kloro dengan ethyl ni, okey, kita tak boleh kata klorin lagi penting ataupun ethyl lagi penting. No. Dua-dua ni sama sahaja dia punya priority. Jadi in this case, uh, siapa kita nak assign itu? Kita kena ikut alphabetical order ke betul ah ha, sebenarnya sebelum ni nak nak assign eh uh, dia alphabetically order tu kita kena buat apa dulu sebelum tu kita kena buat numbering dulu guys eh kita kena buat numbering dulu so bila kita buat numbering ha inilah kita kena check ni kita nak move clockwise ataupun anti clockwise so kalau kita move clockwise 1 2 3 4 nampak 1 2 3 4 jadi position of these two subsequence pada carbon number 3 carbon number 4 tapi kalau kita move anti-clockwise, 1, 2, 3, 4, 5. Nampak? 4, 5. Ha, jadi that's why in this case, kita akan move clockwise lah. Jadi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, so kita akan ada pada carbon number berapa ni? Carbon number 3, carbon number 4. 3, 4. So, 3, 4. Ha, itu untuk numbering tau. Tapi bila kita nak buat naming, ha, nak buat naming, Baru tu saya kata nak buat naming baru kita kata tengok alfabet. Jadi chloro starts with C. Ethyl starts with E. Jadi C dulu baru E kan. So in this case apa nama dia? So you can ada 4 chloro 3 ethyl cyclohexanol. Okay, 4 chloro 3 ethyl cyclohexanol guys. Alright, so kita teruskan eh. Seterusnya, Okay, uh, Ini kita dah nak mula masuk kepada uh, what if kalau kita ada structure yang ada pelbagai uh, functional groups yang lain. Uh, ini pun kita dah pernah bincang dah kan dalam previous uh, previous lesson yang sebelum-sebelum ini. Uh, dan saya pun dah tunjukkan pada you all. In fact benda ni pun ada dalam you punya lecture notes eh. Uh, this table yang menunjukkan table of priority of functional group. For example, kalau dalam compound itu ada two functional groups, so which uh, functional group yang kita akan ambil untuk jadikan dia sebagai parent. Ha, ini dia punya susunan dia guys. Jadi cuba tengok dekat sini. Macam mana pun carboxylic acid is always number one. Kan? Dia sentiasa nombor satu. Okay, cuba tengok di mana kedudukan alkohol. Alkohol here. Kedudukan alkohol. Jadi kita boleh tengok dekat sini. Contohnya kalau dalam dalam kompon itu ada hidroksil. Dan dalam masa yang sama ada carboxyl for example. Ha, jadi parent dia bukan alkohol parent dia adalah carboxylic acid. Ha, tapi contoh lain contoh dalam tu ada alkohol, ada OH. Ha, dalam tu juga ada apa? Dalam struktur tu juga ada uh, for example ada carbon carbon double bond. Ha, ada alken ni eh, carbon carbon double bond. So parent dia adalah apa? Ha, bukan alken eh, ni, parent dia adalah alkohol. Jadi carbon carbon double bond tu akan jadi uh, kita panggil sebagai substituen lah. Ha, jadi nampak tak kat sini? Ha, itu itu ni kita akan uh, kegunaan this table. Okay, tak apa. Kita tengok beberapa contoh. So that you are clear tentang apa yang saya cakap ni. Okay guys, cuba kita tengok sekarang ni. Okay, give the IUPAC nomenclature for the following compounds. Right. So nampak kita dapat kat sini. The first compound here. Nampak? This compound ada two functional groups. Nampak tak? Dia ada carbon-carbon number one. Dia ada hydroxyl. Nah, jadi kalau ikut pada table of priority tadi, And between hydroxyl dengan carbon-carbon double bond, -carbon which one is more important? Yes, hydroxyl is more important than carbon-carbon double bond. -carbon so, therefore, the parent adalah alkohol, bukan alkin. Nah, ha, bukan alkin. Jadi, parent ni adalah alkohol. Jadi, what do we call alkohol yang ada carbon-carbon double bond, -carbon guys? Ha, tu apa nama dia? Okay, dia macam ni. Okay, sekejap eh. Saya padamkan ini dulu. <coughs> okay, so dia sama juga. Apa yang kita akan buat, pertama sekali, you look, uh, we need to look for the longest continuous carbon chain that including this two functional group lah. Jadi dalam kes ni, inilah the longest carbon chain guys. Okay, inilah dia. Okay, you bayangkan ni, eh, kalau dekat sini tak ada hydroxyl ni, nama dia apa? 1, 2, 3, 4, 5. Sekarang you bayangkan OH ni tak ada. So what do we call this compound? Ada five carbon atoms, ada carbon-carbon number one, ada carbon number one, carbon number two. What do we call this? Ini adalah pentene. Kan? One pentene. Kenapa one pentene? Sebab pada carbon number one, carbon number two ada carbon-carbon number one. Itu kalau OH ni tak ada guys. Tapi kalau dekat structure tu ada OH like this, here, Kali ini, kita tak boleh assign dekat sini carbon number 1, carbon number 2. Sebab apa? Sebab OH adalah more important functional group berbanding carbon-carbon number 1. So, priority must be given to this hydroxyl. Ataupun in other words, we need to assign this hydroxyl pada carbon bernombor rendah. The lowest number as possible. So, in this case guys, kita tak boleh nombor daripada kanan. Kita kena nomborkan daripada kiri. Jadi 1, 2, 3, 4, 5. Ha, jadi means that carbon-carbon double bond starts at carbon number 4. Ha, bukan starts at carbon number 1. Jadi apa ni? Kita ada 1, 2, 3, 4, 5. Ha, siapa tahu? <laughs> okay, kalau double bond tak ada kat sini, dia akan jadi apa? Dia akan jadi 2 pentanol kan? 2 pentanol. 2 pentanol. Kalau tak ada double bond. Tapi, bila ada double bond like this, nak tahu tak nama dia apa? Dia punya nama akan jadi... <laughs> punya agak pelik sikit kan? Okay, tak apa, saya saya cerita sikit. Kenapa nama dia macam ni? Okay, dia macam ni guys. So, sekarang ni, apa maksud 4-pentene-2-ol? Ini 4-pentene-2-ol. Okay, 4 here merujuk kepada double bond starts at carbon number 4 ah ha, carbon carbon double bond start at carbon number 4 sebab tu dia jadi pentin pentin ni sebab dia punya chain ni ada carbon carbon number bond. ada alkin punya chain kan ha, tapi this is not alkin. inilah alkohol okey Alkin is alkin kan ini bila ada al al dia ada, bila ada oh dia bukan alkin lagi dia akan jadi alkinol ha macam itulah alkinol alkinol dalam kes ni ya okay, sebab tu jadi 4 pentin ni guys eh 4 pentin sebab ada 1 2 3 4 5 pada carbon carbon ah, sorry pada carbon number 4 bermulanya double bond itu carbon number 4 carbon number 5 4 pentin okey 2 ol ni pula merujuk kepada position of hydroxyl pada carbon number 2 so that's why I dapat nama 4 pentin 2 ol okey 4 pentin 2 ol Okay tak <laughs> walaupun bunyi agak pelik But, tu lah nama dia Kan, nak buat macam mana kan Okay, right, dah boleh tengok pula contoh-contoh lain Okay, yang kedua eh Okay, ini pun sama, jadi the longest carbon chain Should be, mana ha, Inilah, the longest Continuous carbon chain yang Termasuk dengan Double bond dan juga OH ni lah Okay, since, kali ha, ni kita ada tiga Substituent, ah, sorry, kita ada tiga functional group Kat sini kan, kita ada hydroxyl Kita ada carbon-carbon double bond, kita ada halo Okay, bromo kat sini kalau ikut priority masih sama OH wins. Ha maksudnya hydroxyl wins. Hydroxyl juga kita kena bagi keutamaan. So in this case guys, kita akan nomborkan daripada mana? Yes, daripada kiri juga. Eh, jadi 1 2 3 4 5 6 7. Okey, jadi kita ada uh, pada carbon number 5 ada bromo carbon number 3 pada uh, carbon number 3 and 4 ni ada satu carbon carbon double bond pada carbon number 2 ada hydroxyl jadi parent dia apa ha. seven carbon guys seven uh, seven carbon atoms hep heptinol kan heptinol kan heptinol ha, betul lah heptinol tetapi sekarang ni kena ingat kalau you kata heptinol okey dia punya OH pada karbon nombor berapa? Karbon number 2 kan? So, it should be heptin 2-ol. Okay, heptin 2-ol. And then, karbon-karbon nombor 1 starts at karbon nombor 3. So, dia akan jadi 3-heptin 2-ol. And then, pada karbon nombor 5, ada bromo. So, 5-bromo-3-heptin-2-ol. <laughs> Berbelit lidah you nak sebut kan? But, itulah nama structure ini guys. Okay, kita akan ada 5-bromo- 3-heptin-2-ol Okay, 5-bromo-3-heptin-2-ol Sekali lagi, 5-bromo-3-heptin-2-ol One more time, 5-bromo-3-heptin-2-ol <laughs> Okay, so kita ada itulah dia The name of this compound guys Okay, tengok pula structure yang ketigalah Okay, the third structure So, kita ada apa kat sini? Kita ada apa ni guys? Okay, ini cyclohexene kan cyclohexene kalau tak ada OH dengan CH3 ni cyclohexene sajalah tapi bila ada OH kat sini so automatically carbon yang bonded dengan OH should be assigned as carbon number 1 and then kita nak move clockwise or anti clockwise jadi 1 2 3 ni 1 2 3 4 okey ha so which direction which direction class ha, kita kena assign Yes. Jadi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kita kena assign double bond ni pada nombor yang rendah jugalah. Ha, jadi 1, 2, 3, 4. Dia 3, 4 eh. 3, 4 and then pada carbon number 4 ada methyl. Okay. So in this case kali ni pula namanya apa? Ini guys. Ha, you akan ada 4 methyl 3 cyclohexenol. <laughs> kenapa 4 methyl okey 4 methyl semua faham kan kenapa 4 methyl sebab methyl here is bonded to carbon number 4 okey kenapa dapat nama ada 3 cyclohexenol ni 3 cyclohexenol okey macam ni uh, Okay, this structure here, ni, ini kita sebut sebagai cyclohexenol lah. Cyclohexenol. Okay, kenapa 3 cyclohexenol? Because double bond starts at carbon number 3. Sebab tu dapat nama 3-cyclohexinol. Jadi, 4-methyl-3-cyclohexinol, guys. Jadi, this is the name of this compound. Okay? Okay ke semua orang? Okay, kita tengok pula the next example. Okay, untuk kes yang seterusnya, what if, eh, macam mana pula kalau Uh, dekat kita punya structure tu of alcohol tu ada two or more hydroxyl groups present. Ha nampak macam mana? Okey. Okey, kali ni kita akan namakan dia dengan ending dia apa? Diol ataupun triol. Okey, and so on lah. Okey, saya rasa bila kita sebut diol you all dah dah familiar kan diol. Ingat tak last the last time jumpa diol ni bila? When was your last time you jumpa diol? Masa bila? Yes, masa you buat Bayes test. Kan alkin kan dia akan hasilkan diol dan apa? Brown precipitate of manganese oxide. Suka diol. Ha, itu diol sebab dia ada dua OH kan. Dia dia pada adjacent carbon atom tu kan. Ha, itu yang dapat dalam uh, vicinal diol lah. You akan dapat vicinal diol. Okey, tapi kena ingat diol ni tak semestinya pada carbon yang bersebelahan. Dia boleh juga satu carbon kat hujung ada OH satu lagi dekat hujung sebelah sana pun ada satu OH. Ha tu pun kita panggil diol juga. Jadi tak semestinya mesti karbon bersebelahan guys. Kita okay, apa? Kita tengok contoh eh. Okey, so untuk case yang pertama, kita ada discompound here. So sama juga parent apa? Kita look for the longest carbon chain dulu. So longest carbon chain is three lah. Kan? 3 And then dia kita ada OH pada carbon number 1, OH pada carbon number 2. Kalau kita nomborkan, 1, 2, 3 kan? Okay, so apa nama dia ni? Ha, sebab kalau dia ada 2 OH kan dia jadi, dia jadi diol di kan? So namanya jadi propane diol. Hmm. Propane diol. Dan kita tahu ada 2 OH pada carbon number 1, carbon number 2. So dia akan jadi apa? Ini kelas. Propane 1, 2, diol. Propane 1, 2, diol itu the first the first uh, compound ni punya uh, IUPAC name. Okay, next second. Okay, second ni pun samalah macam case yang ingat tak case yang sebelum ni tadi kan. Bila dalam uh, kita ada uh, competition ni eh, antara open chain dan juga cyclic uh, siapa kita akan assign sebagai parent? Uh, mesti kita kena pilih salah satu lah You tak boleh pilih ambil dua-dua tu gabungkan jadi parent tak boleh. Uh, sebab saya pernah jumpa eh ada ada di mana case di mana uh, apa yang dia buat, student tu buat ni dia, dia ambil ini sebagai parent. Bila saya bila tanya, dia kata ini parent. Dan saya tanyalah, kalau dia kata ini sebagai parent, cuba namakan parent ni apa? Nah, cuba namakan parent ni apa? Terus tercengang dia tak boleh. Ha, dia sebenarnya memang tak boleh. Saya cakap kata tadi, eh, kita tak boleh gabungkan cyclic dengan open chain sebagai parent. Tak boleh. Jadi kita kena pilih salah satu guys. Jadi dalam case ni, okay, so which which uh, chain yang kita akan ambil. Adakah open chain ataupun cyclic itu guys. Ha, jadi macam mana cara dia? Senang je. Kita tengok mana satu yang bonded dengan functional group. Ha, jadi dalam kes ni, yang bonded dengan functional group yang mana? Sekejap eh. Kenapa susah tak tekan ni? Okay, jadi yang bonded dengan functional group mana? Ini kan? Ha, jadi inilah yang akan jadi parent. So, jadi kalau ini jadi parent, ini jadi apa? Ini akan jadi substituent. Kan, dia akan jadi substituent. Okay, so what do we call that parent? So, berapa dia punya carbon? Berapa carbon atom dia ni? Kita ada 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. The longest carbon chain is 4. And then kita ada apa? Kita ada Uh, dua hidroksil. Ha, cuma sekarang ni guys, which carbon empat kan? Sekarang kita tahu dia punya parent dia ni, uh, ni, this carbon atom yang empat ni. Ha, cuma the problem here is which carbon should we assign as carbon number one? Ha, carbon yang mana kita akan assign as carbon number one? Okay, jawapannya adalah this carbon kita akan assign as carbon number one. Kenapa? Sebab bila ada dua hidroksil, mesti kita kena bagi dia nombor yang paling combination numbers uh, combination of numbers yang rendah. Ha, kalau kita number daripada kanan 1 2 3 4. So kita akan ada 2 4. Tapi kalau kita nomborkan daripada kiri like this 1 2 3 4. You akan ada 1 3. Ha, jadi sekarang ni numbering ni adalah daripada kiri ke kanan guys, bukan daripada kanan ke kiri. Okay. So kita ada 4 kan? Longest carbon chain is 4 apa? Kalau alkin 4 carbon apa? Butane. Kan, butane. Sekarang ni kita ada butane. And then pada carbon number 1, carbon number 3, ada 2 hydroxyl. Akhirnya apa? Butane 1,3-diol. Nampak tak? Butane 1,3-diol. And then pada carbon number 1 juga ada apa? Ada cyclohexyl. Jadi kita akan ada, apa guys? Inilah dia nama dia. 1-cyclohexyl-butane 1,3-diol. Okay, Boleh. <laughs> okay, I give you dalam uh, 20 seconds cuba cuba you jawab soalan tu structure yang ketiga tu cuba namakan. Ha nah, cuba you namakan dulu. Nanti saya bagi jawapan dia. Okey, macam mana? Boleh? <laughs> Okey, kali ni kita ada berapa hidroksil? Ha, kita ada 3 hidroksil guys. Dia ada 3 karbon. Struktur ni 3 karbon atom dan ketiga-tiga karbon atom ni, tiga-tiga tu ada ada OH. Ini bonded dengan OH, ini bonded dengan OH, ini bonded dengan OH. Ha, jadi dalam kes ni, tiga-tiga karbon -tiga ni lah akan jadi dia punya parent chain dia kan. Kalau tiga apa? Propane kan? Propane. So kita ada apa ni? Carbon number 1, carbon number 2, carbon number 3. Ada 3 hydroxyl. So, kalau 2 tadi, diol. Kalau 3, triol. So, dia akan jadi apa ni? Ha, propane, 1, 2, 3, triol. Okay, propane, 1, 2, 3, triol, guys. <laughs> okay, dan yang keempat, kita tengok pula yang keempat, guys. Kita ada this structure here. So sama juga kita masih lagi dealing with uh, try all sebab ada 3 OH kat sini. Uh, so dalam case cyclic ni samalah maksudnya bila ada 3 uh, OH like this, 3 hydroxyl groups like this, kita kena berikan dia combination numbers yang paling rendah. Uh, jadi sekarang ni, which OH yang kita akan assign as carbon number one? Nah, uh, you kena check lah. Uh, you kena you kena pusing keliling Uh, ring tu cuba kita check kan mana satu combination uh, kedudukan OH tu yang paling rendah so dalam kes ni. kita terus bagi jawapan je lah eh ok so kita akan dapat namanya adalah cyclohexane 124 triol ok cyclohexane 124 triol maksudnya dinomborkan daripada sini guys ni eh, 1 2 3 4 5 6 Nampak tak? Sebab itulah no, kedudukan OH yang rendah. Eh, jadi cyclohexane one, two, four, try all. Okay. Boleh semua orang? Ha, nah, kita teruskan lah eh. Alright. Seterusnya. Ha, nah, kita dah mula masuk pula aromatic alcohol. Jadi aromatic alcohol ni tak susah sangat sebenarnya. Sebab walaupun uh, you all pun dah belajar basic dia. Uh, masa you all belajar benzene yang lepas kan. Okay. So untuk aromatic alcohol. Parent name dia tak ada nama lain. Parent name ni is always phenol. Okay, sebab you punya syllabus pun yang belajar adalah phenol. Jadi, carbon which is attached to this hydroxyl, kita akan assign as carbon number 1. Okay, contohnya lah eh. Okay, so katalah kita ada this compound here guys. Nah, ni, ni sebenarnya you dah, you dah, you dah belajar dan menamakan ni. Masa you belajar benzin yang lepas kan. Sama ada you ingat atau lupa je. Okay, sekarang parent dia apa? Parent dia adalah phenol kan. Parent dia adalah phenol. Jadi karbon yang bonded dengan OH ni, haruskah kita kat assign carbon number 1. Jadi 1 2 3. So 3 apa ni guys? 3 ethyl. So ada 3 ethyl phenol ataupun apa? Ingat lagi tak kalau benzene ring tu ada dua substituents. kita boleh guna sistem apa? Kita boleh guna sistem ortho, meta, para kan? Jadi ini pada position apa? Ha, betul. Ini adalah pada position meta. Kan? Meta. Jadi, instead of kita namakan dia sebagai 3-ethylphenol, kita juga boleh namakan dia sebagai meta-ethylphenol. Okay, jadi 3-ethylphenol ataupun meta-ethylphenol, guys. Okay, ini yang pertama. Second. Okay, kita ada bromo. Nah, ha, ini pun samalah. Carbon which is bonded to OH, carbon number 1. So, ini carbon number three apa samalah dia akan ada pada position meta juga kan so kita akan ada 3 bromo ataupun meta bromo okey how about the next next kita ada this compound okey ha, ini dia ada sedikit nilah mungkin ada yang ada yang akan keliru kan ha, yang yang you belajar kalau benzene ring bonded dengan OH dia akan jadi apa phenol kalau benzene ring bonded dengan methyl, dia akan jadi toluin. Jadi sekarang ni parent dia phenol ataupun toluin. Cuba recall balik table of priority of functional group tadi. Antara alkyl, alkin dengan alkohol, mana priority yang kita kena berikan lebih utama? Yes, OH. Jadi guys, in this case, sama juga parent adalah phenol. So, methyl dekat sini bukan jadi toluene. Eh? So, methyl ini akan jadi substituent. Dan dia pada position berapa ni? 1, 2. Okay, so dia kena apa? 2, methyl, phenol. Ataupun, yes, betul. Orto, methyl, phenol. Jadi ni, ni, ni option eh. You nak, you nak namakan menggunakan numbers pun boleh. You nak menggunakan sistem orto, metapara pun boleh guys. Dua-dua boleh. Jangan bagi dua-dua lah. Bagi salah satu lah. Okay. So tadi yang dikatakan uh, macam mana kita nak menamakan aromatic alcohol. Okey. Bukan habis lagi eh. Ada lagi ni. Okey. Itu tadi kalau ada satu saja OH. Ha, seterusnya macam mana pula kalau dekat ring tu ada dua OH. Ada dua ataupun lebih uh, hydroxyl groups. So macam mana kita nak namakan? Okey. Ha, uh, ni mungkin benda barulah you tak pernah jumpa lagi sebelum ni. Okay, dalam kes yang macam ni guys. Kita akan buat apa tau? Benzene derivatives yang ada dua hydroxyl group ni kita akan namakan dia sebagai benzene diol. Ha, kalau tiga, benzin triol. Ha, dia macam tu. Ha, tapi ha, yang saya tunjukkan ni untuk dua sajalah. Eh, sebagai example, contoh. Okay, macam kita namakan ni? Ha, ini bukan phenol eh. Ha, you tak boleh namakan dia phenol. Ha, sebab dia ada dua OH here. Kalau satu OH tu, yes. Dia akan jadi phenol. So in this case, apa? Benzin diol lah. Tapi cuba-cuba you tengok. Kedudukan OH tu pada carbon nombor berapa? Carbon number 1 dan carbon number 4. Ingat position 1 4. 1 4 kelas 1 4 tu apa? Para kan. Ha so instead of kita guna numbers, a uh, benzene 1 4 diol, kita juga boleh tuliskan dia sebagai para benzene diol. Okey, para benzene diol. Maksudnya kedua-dua OH itu berada pada position para to each other. Okey, tu yang pertama second. Kalau tadi benzine 1,4 diol, ini adalah yes, benzene 1,2 diol ataupun orto benzene diol. Okay, seterusnya. Tak susah kan, benda ni simple saja. kalau tiga kelas, tiga substituen, tiga ada ada tiga functional group kat sini. ini you tak boleh guna orto meta para. Sebab apa? Syarat untuk guna orto meta para mestilah berapa substituents? dua substituent sahaja tiga tak boleh eh tak boleh so in this case apa macam kita nak nomborkan samalah kita akan bagi priority pada oh jadi 1 2 3 4 5 6 jadi kita ada apa ni 1 3 jadi kau ada benzene 1 3 diol and then pada carbon number 5 ada bromo kan jadi kita akan ada 5 bromo benzene 1 3 diol class Okey. So itulah dia macam mana kita nak menamakan uh, benzin yang ada uh, two or more hydroxyl groups. Okey. So I think kita dah habislah untuk uh, nomenclature of uh, alcohols. Okey, kita dah done with the first part of this lesson. Okey, seterusnya kita teruskan jelah eh. Kita teruskan dengan uh, 15.2, eh physical properties of alcohols. So, in this 15.2, apa yang you guys akan belajar adalah kita akan tengoklah uh, beberapa physical properties of alcohol. Ada dua yang you akan tengok. Yang pertama, kita akan tengok dia punya boiling point. Okay. And then, kita akan tengok juga uh, keterlarutan dia dalam air ataupun solubility in water. Saya nak minum air sekejap. Dahaga pula. Kering dah tekak ni cakap. Kan? <coughs> Sebentar. Okay, so kita sambung guys eh. Ha, tak apa, you all kalau rasa penat, nanti you boleh pause lah video ni, nanti you sambung balik. Kan? <laughs> okay, seterusnya eh. Jadi, akan ada ada dua saja eh, physical properties yang kita akan discuss. Yang pertama, boiling point. And then, second adalah uh, solubility of alcohols in water. Okay, sebelum tu kita tengok sedikit lah tentang... Uh, Physical uh, properties uh, of alcohol ni, kita tengok sedikit tentang dia punya feature dia, ciri-ciri dia. Okay guys, ingat. Untuk alkohol yang mempunyai bilangan karbon 12 and below. Yang 12 karbon ke bawah. Ha, dia adalah apa tu? dia punya physical state dia. Dia akan wujud dalam bentuk liquid dan dia adalah colorless. Ha, liquid dan colorless. Itu untuk karbon yang uh, alkohol yang mempunyai 12 karbon ke bawah. Apa tu? Apa contoh dia? Methanol, ethanol, propanol, butanol, pentanol, heptanol, hexanol, heptanol, semua tu lah. Okay, yang ada 12 karbon ke bawah, dia adalah dalam fasa liquid dan dia, dia adalah colorless, tak ada warna. Dia untuk 12 karbon ke atas, barulah dia akan membentuk solid. Dia adalah bentuk solid. Tapi untuk phenol tak? Phenol ni pada room temperature, dia wujud sebagai keadaan solid. Cuma phenol yang you all akan guna dalam eksperimen 5 minggu ini, kan minggu ni kan akan buat eksperimen 5 kan? Itu adalah phenol yang telah pun dilarutkan menjadi solution. Tapi kalau ikut asal dia, phenol ni dia macam uh, hablo lah, macam apa? Macam uh, macam garam lah. Dia macam garam yang berwarna putih. Ha, uh, itu itu dia punya keadaan asal dia. Ha, uh, pada room temperature. Okay. So inilah sedikit lah apa yang saya rasa you guys perlu tahu juga dia punya uh, ciri-ciri alkohol ini. Right. So kita pergi yang pertama dulu eh. Dia punya properties yang pertama, kita tengok sedikit tentang boiling point of alcohols. Okay guys. Alcohols ni so kan you dah belajar kan dia ada structure apa dalam dia ada functional group apa? Dia ada OH kan. Dia ada hydroxyl. So bila ada hydroxyl, jadi apa yang berlaku adalah antara alkohol dengan another molecule of alcohol, dia akan wujud apa? Dia akan ada attraction apa? Apa type of attraction? Dia akan ada hydrogen bonding. Nah, dia akan ada hydrogen bond. Maksudnya antara OH dengan OH hydroxyl group daripada alkohol yang lain, bila berdekatan dia akan ada this, wujudnya this hydrogen bonding. Itu apa yang berlaku antara hydroxyl dengan hydroxyl. Dan dalam masa yang sama juga, dalam alkohol kan dia ada alkyl. Dia macam ni lah. Kalau, kalau kita saya lukis kat screen sekarang ni, dia macam ni guys. Kan alkohol R O H. Like this. Kan kena ada alkohol R O H. Okay, dia macam ni. Antara hidroksil dengan hidroksil ni, dia akan ada apa? Attraction. Apa attraction dia? Hydrogen bonding. Nah, itu antara OH dengan OH. Dan dalam masa yang sama, antara alkil dengan alkil dalam alkohol pun ada attraction juga. Apa attraction dia? Van der Waals fosus. Ha, jadi sekarang ni, dalam alkohol, dia akan ada dua guys. Dia akan ada dua intermolecular forces yang exist. First, dia ada hydrogen bond. Second, dia ada van der Waals forces. Okay. Ha, ni lah. Kalau nak tengok contoh yang lebih cantik, ha, ni lah. Boleh tengok dekat skrin sekarang. You nampak tak? Ha, ni sebagai contoh, saya menggunakan contoh ethanol kat sini. So, nampak antara ethanol dengan ethanol yang lain, ha, ada two types of attraction. Pertama, antara apa ni OH of one ethanol dengan OH of another ethanol dia akan wujud hydrogen bond. and then antara alkyl dengan alkyl dalam kes ni ethyl dengan ethyl of these two ethanol juga akan ada attraction yang kita panggil sebagai van der Waals forces. Atau kalau you nak know, lebih tepat apa? Apa? Kita ada London forces lah. Kan London forces dan juga uh, dipole-dipole forces. -dipole uh, sebab actually kalau you guys nak tahu eh, alkohol adalah suatu molekul yang polar kan. Ha, bila polar, dia ada London forces dan juga dipole-dipole forces. -dipole Maksudnya dia ada dua lah. Dia ada two types of attraction here guys. Ini dia ada dua, both of this. Eh, Van der Waals dan juga hydrogen bond. And due to this, okay, sebab tu kalau kita tengok, kalau kita compare antara alkohol dengan alkin, alkohol normally akan mempunyai higher boiling point than alkin sebab apa sebab dalam alkin dia tak ada hydrogen bonding kan dalam alkin cuma ada apa cuma ada van der Waals forces sahaja ha, tapi dalam alkohol dia ada van der Waals and at the same time dia juga ada hydrogen bond okey jadi kalau kita tengok pula uh, ini kita cerita kita compare antara alkohol dengan alkohol eh okey sekarang you pun dah tahu kan uh, by now semua dah tahu you pun dah belajar benda ni masa dalam sem uh, sem, uh, sem lepas ni eh, semester 1 tu you belajar chapter 4 eh chemical bonding The strength of van der Waals bergantung pada apa? Van der Waals forces. Bergantung kepada molecular size ataupun molecular weight ataupun molar mass. Maksudnya kalau lagi besar dia punya size, lagi berat dia punya apa ni molecular weight, so dia akan mempunyai stronger van der Waals forces. So that's why in this case class, uh, kalau kita ada alcohol yang mempunyai molecular weight yang lebih besar, kalau kita compare dengan satu lagi alkohol yang mempunyai lower molecular weight, so alkohol yang mempunyai molecular weight yang besar itu, dia akan mempunyai higher boiling point. Sebab apa? Sebab dia akan mempunyai stronger van der Waals forces. Cuba kita compare dua ni kelas. Cuba kita buat perbandingan. So kita ada ethanol dengan 1-butanol. And then kalau you tengok kan, antara ethanol dengan 1-butanol ni, obviously apa you nampak? 1-butanol has more carbon atoms than ethanol. Jadi apa berlaku? Dia akan menyebabkan 1 butanol actually is heavier. Okay, lagi berat daripada ethanol in terms of dia punya molecular weight. So bila 1 butanol lagi berat, maksudnya secara secara umumnya kalau kita katakan molekul tu berat, mestilah saiz dia besar, kan? Saiz dia besar. So dalam this case, size of 1 butanol adalah bigger than ethanol. So bila saiz besar, when the wall forces dia kuat kan what so that's why you tengok dekat sini 1 butanol boiling point dia adalah higher than ethanol. Ha, sebab apa sebab faktor size tadi. Ah ha, ni you tak boleh compare hydrogen bond tau. Kita tak boleh compare hydrogen bond sebab dua-dua boleh buat hydrogen bond. dua-dua ha, boleh buat hydrogen bond, dua-dua boleh buat bilangan hydrogen bond yang sama. Ha, so in this case bukan faktor hydrogen bonding eh, dia adalah faktor van der Waals forces. Okey, eh? so itu yang pertama. Right. Kes yang kedua guys, kita tengok pula. Okey, sekarang ni pula macam mana pula kalau kita ada yang case macam ni. Ya, bila kita ada suatu alkohol, dia ada for example uh, satu saja hidroksil. And another alkohol, dia ada dua hidroksil. Ha, contohnya macam alkohol dengan diol. Ha, you all belajar tadi kan? baru tadi kita belajar eh. You all dah belajar tadi tentang uh, macam nak menamakan diol kan? So diol ada dua OH. Kalau alkohol biasa, ada satu saja OH, ada satu sahaja hidroksil. Ha, dalam kes yang macam ni, molekul yang mempunyai more number of hydroxyl group, kita akan katakan dia akan mempunyai higher boiling point. Ha, nah, sebab apa? Sebab bila ada more OH, more hydroxyl group, dan kita tahu hydroxyl group ni bertanggungjawab untuk apa? Bertanggungjawab untuk membentuk hydrogen bonding. Jadi bila dia, bila dia ada more OH means dia akan buat more hydrogen bond. Dan you all pun dah belajar hydrogen bond ni adalah antara intermolecular forces yang sangat kuat. Jadi bila OH dia banyak, so hydrogen bond dia pun bilangan dia buat hydrogen bond banyak. Jadi attraction dia sangat kuat. So therefore nak memutuskan attraction itu memerlukan tenaga yang tinggi. Sebab tu kalau you guys tengok dekat contoh dekat screen sekarang ni, kita ada 1,2 ethanediol diol dengan 1 propanol. Cuba you, you guys tengok nampak tak beza sangat ketara ni eh, dia punya uh, boiling point ni eh. uh, walaupun ethylene diol cuma ada dua carbon tetapi disebabkan oleh ethylene diol dia ada dua OH one propanol ada satu OH jadi ini menunjukkan apa one two ethylene diol boleh buat more hydrogen bond that's why dia punya boiling point dia lebih tinggi daripada one propanol okey ah uh, so itulah lah. Uh, reason inilah, eh kenapa okey seterusnya Okay, so you kena ingat lah eh, uh, untuk uh, boiling point of alcohol ni, kalau you guys tengok dekat sini, uh, dia ada dua factors lah yang akan, ni ini kita cerita kalau kita compare alcohol dengan alkohol tau. Uh, sekejap lagi, kita kita akan tengok macam mana pula kalau kita compare alcohol dengan compound lain. Okay, untuk case when we are comparing uh, two alcohols, uh, dia ada dua faktor. Pertama, kita tengok dulu, which alcohol has greater molecular weight. Uh, yang mana molecular weight itu besar lebih besar, itulah boiling point tinggi. Ha, tapi kalau let's say uh, uh, faktor yang kedua, kita tengok juga mana satu alkohol yang ada mempunyai more OH. Yang mana mempunyai more OH group ataupun more hydroxyl group. So, itu juga akan mempunyai higher boiling point due to the, dia mempunyai stronger hydrogen bonding. So, kan? ha, lagi banyak OH, lagi banyak hydrogen bond dia buat, lagi kuatlah dia punya attraction guys. Okay, seterusnya eh. Okay, Seterusnya kita nak compare ni pula. Ha sebab ni pun adalah dalam punya syllabus ni eh. Okay, sekarang kita tengok macam mana pula kalau kita compare alkohol dengan alkin. Of course lah obviously you akan kata alkohol lagi tinggi betul tak boiling point dia daripada alkin. Sebab apa? Ha sebab alkohol boleh buat hydrogen bonding. Alken tak boleh buat hydrogen bonding kan? Alken cuma ada weak van der Waals forces. Okay, tapi guys you kena ingat kita hanya boleh buat perbandingan ni sekiranya alkohol dan alkin itu, dia punya molecular weight dia adalah similar. Nah, molecular weight dia adalah hampir sama. Dan, dan kita pernah bincang sebelum ni kan, normally kalau kita sebut hampir sama ni, berapa dia perbezaan? Mestilah 10 grams per mole and below. Ha, nah, dia tak boleh lebih 10 grams per mole. Dia punya molar mass lah, tak boleh beza, tak boleh lebih daripada 10. Kita akan kata dia, dia adalah similar molecular weight guys. Okay, contohnya dekat sini, kalau you guys tengok eh, nanti saya akan tunjukkan lah. Okay, ha, nah, cuba tengok antara ethanol dengan propane. Nampak tak? Ethanol, boiling point 78. Kan, propane, dia punya boiling point berapa? Negatif 42. Okay guys, cuba kita tengok. Cuba you, cuba, you guys kira berapa molar mass ethanol. Nah, cuba kira berapa molar mass ethanol. Kita ada 12 kali 2, 24. Okay, 24 campur dengan 16, berapa? Berapa guys? Ha, 40 kan? 46. Nampak? Dia punya molar mass is 46 grams per mole. Eh? Grams per mole. Okay, cuba you guys kira propen. 12 campur 12 campur 12 berapa? 36. 36 campur 2, 38, 38 campur 3, 41, ni 44. Nampak? Propane dia punya molar mass is 44. 44 grams per mol. Jadi kalau kita buat comparison antara propene dengan ethanol, dia punya beza adalah berapa ni? 2 saja kan? 46 dengan 44, beza ni adalah 2. 2 grams per mol saja beza. Jadi bila, bila perbezaan ni 2, so kita akan katakan ethanol dan propene ni dia mempunyai similar molecular weight. Ah ha, similar molecular weight. Ha, tapi disebabkan oleh ethanol ada OH dan dia boleh form hydrogen bond. Alkene tak ada oh dia tak boleh form hydrogen bond so that's why dalam kes ini ethanol akan mempunyai higher boiling point than propane. why because hydrogen bond kalau kita compare dengan van uh, der Waals forces hydrogen bond adalah stronger van der Waals hydrogen is much stronger than van der Waals forces and that's the reason trust ha, tapi ingat ni eh, ini untuk similar weight ni eh, yang mempunyai molecular weight yang hampir samalah. Hmm. Ataupun apa syarat dia? Ni, guys, dia tak boleh melebihi 10 kan perbezaan dia. 10 and below lah dia punya perbezaan kita akan katakan dia mempunyai similar molecular weight. Okey, seterusnya eh. Solubility pula guys. Okey, untuk solubility uh, kita akan tengok solubility in water eh. Solubility in water. Okey, kalau you guys masih ingat lagi, Uh, kita juga pernah bincang benda ni. Kan, saya pernah guna istilah ini. Ingat lagi tak? Like dissolves like. Kan, ingat lagi kan? Like dissolves like. Maksudnya, kalau compound itu polar, dia akan larut dalam polar solvent. Kalau dia non-polar, dia akan larut dalam non-polar solvent. Okay, sekarang kita tengok, adakah alkohol larut atau tidak dalam air? Ha, adakah alkohol soluble in water or not? Ataupun insoluble. Okay, sekarang kita tahu dalam alkohol, dia ada hydroxyl. Dan hydroxyl group ni guys, dia juga dikenali sebagai hydrophilic group. Tengok kan maksud hydrophilic. Hydrophilic ni means suka air. Suka air lah. Siapa yang suka air tu dia hydrophilic. Okay. Di mana, ataupun in other words kita katakan hydrophilic means dia boleh form hydrogen bond with water. Jadi sekarang alkohol ada tak ada tak di hydrophilic group? Yes, dia ada. Apa? Hydroxyl group tu. Ha, jadi bila alkohol ada hydroxyl group, maksudnya kita boleh kata alkohol ni dia akan larut dalam air. Ha, tetapi, you guys kena ingat dalam masa yang sama, dalam alkohol juga dia ada alkyl. Dia ada alkyl. Nampak? Dia ada alkyl. So alkyl ni pula guys, dia adalah hydrophobic. Tak suka air. Ha, nampak tak? Dia ada dua tu. Dia ada hydrophilic, dia ada hydrophobic dia ada hydrophilic part dia juga ada hydrophobic part. Ha, jadi, sekarang ni hydrophobic part ni pula, dia does not dissolve easily in water. Dia ada dua-dua ni lah. Dia ada hydrophilic, dia ada hydrophobic. So, in this case class, sebab tu kalau kita tengok, alkohol yang mempunyai bilangan karbon uh, 3 Or less. Maksudnya dia ada, dia ada satu hingga tiga karbon tiga lah eh. Ha, three or less lah. Okay. Atau kurang daripada tiga. Okay. Bila uh, alkohol yang mempunyai karbon yang banyak ni. Kurang daripada tiga ni. Dia punya hydrophobic area dia kecil. Ha, maksudnya dia punya hydrophobic area dia kecil. Hydrophilic. Hydrophilic part tu kita katakan akan lagi-lagi dominan lah. Ha, dalam kes yang ini. Dia sangat senang eh. Sangat mudah. Sangat senang. Sangat suka lah. Ha. Untuk form hydrogen bond with water molecule And apa berlaku? Kita katakan this type of alcohols adalah Sangat-sangat uh, soluble in water Okay, sangat-sangat senang larut dalam air Tetapi, dia, bila dia dah makin banyak Kan? Sorry ya eh Okay uh, Contohnya bila dia dah Tadi saya kata untuk 3 karbon ke bawah kan? Uh, tapi bila dah mula jadi 4 karbon Contohnya macam apa? Macam butanol Okay, dia larut dalam air dia still larut, tetapi dia punya keterlarutan ni dah jadi kurang. Maksudnya, as the number of carbon atoms itu uh, 4 ke atas, makin lama, alkohol itu jadi makin susah, makin susah, makin susah, makin susah, makin susah untuk larut. Dia still larut, kelas. Kena, -kena ingat, dia akan still soluble in water, tetapi dia punya solubility tu dah jadi makin sukar lah. Kenapa? Sebab as the number of carbon atom increases, dia punya hydrophobic tu jadi makin besar. Dia hidrofobik jadi makin besar So itu yang menghalang alkohol itu Untuk senang larut dalam air Tapi kalau alkohol itu ada karbon ini Satu, dua ataupun tiga tak ada masalah ha, Dia semua akan sangat-sangat Senang larut dalam air So inilah yang menunjukkan Kenapa eh, ha, kenapa alkohol Okay, uh, in general kita katakan Alkohol ni memang larut dalam air Cuma berapa banyak Dilarut tu Ha, akan bergantung kepada How big dia punya hydrophobic uh, part Okay, kelas eh. Alright, so kalau tengok pula contoh dekat sini. So, here I'm using uh, ethanol sebagai example kat sini. Uh, nampak ethanol ada berapa karbon? Uh, ethanol cuma ada 2 karbon. Jadi, dia punya hydrophobic area, dia kecil kan? Uh, jadi, hydrophobic area dia kecil. Jadi, senang untuk OH tu ataupun hydroxyl of uh, ethanol untuk form hydrogen bond with water. Tetapi guys, sekiranya kalau the size of this alkyl group bertambah besar, Makin besar apa berlaku? Hydrophobic area jadi makin besar. So dia akan menyukarkan a uh, hydroxyl tadi untuk buat hydrogen bond dengan air. Dan apakah berlaku? Lama kelamaan dia punya solubility akan berkurangan. Lagi banyak bilangan karbon, lagi susah untuk dia larut. Okey? Nah, tetapi kalau dalam alkohol itu ada lebih daripada satu OH. Tentunya macam apa? macam diol macam triol kan. Ha, ini tak ada masalah. Ha ini lagi senang larut dalam air. Sebab apa? Sebab bila lagi banyak OH, lagi banyaklah hydrogen bond dia boleh buat dengan water molecule. Sebab tu kalau kita compare antara ethanol dengan ethylene diol. Nah, ha, ethylene diol adalah lagi senang larut berbanding dengan ethanol. Sebab ethylene diol ada 2 OH. Ethanol ada 1 OH kan. Nah, ha, macam itulah maksud saya. Ah, maksudnya the more OH groups are present, the more soluble it is. Sebab apa? Sebab dia boleh form more hydrogen bond with water molecule. And lastly guys, sebelum kita uh, saya tamatkan lesson hari ini, okey, kita tengok pula sedikit tentang phenol, eh phenol. Nah, ini pun nanti you akan belajar lagi lah phenol dalam 15.5 nanti eh. So untuk phenol pula, dia macam ni. Phenol ni dia lain sikit. Walaupun kita tahu phenol ni cuma ada 6 carbon atom saja, tapi phenol ni guys kalau you nak tahu Dia adalah partially soluble in water Sekiranya temperature of water Itu adalah below 66 degree celsius Tapi kalau kita panaskan dia above this temperature Tak ada masalah ha, Phenol akan larut dalam air ha, Sebab phenol ni dia lain sikit guys Sebab bila dia ada benzene ring tu Yang bonded dengan OH tu ha, Dia punya tu agak lain sikit dia tak macam alkohol ha, Dia agak sedikit berbeza Okay dan inilah apa yang saya dah mention pada you all tadi kan. Phenol ni, dia dalam keadaan asal pada room temperature. Dia adalah uh, dalam bentuk white crystalline solid. Dan kalau you guys nak tahu ni, eh, phenol ni actually dia bersifat hygroscopic. Uh, you guys tahu tak apa itu hygroscopic? Uh, saya rasa you all pernah dengar kan istilah hygroscopic. Ingat lagi tak masa you guys buat eksperimen uh, zinc chloride semester lepas. Kan you kena cover kan, you kena tutup. Remember, you kena tutup dia punya zinc chloride sebab apa? Sebab zinc chloride juga satu contoh compound yang bersifat hygroscopic. Apa, apa maksud hygroscopic? Ingat lagi tak? Dia boleh absorb moisture from the air. Ha, dia akan jadi lembap, dia akan jadi basah. Ha, sebab tu kita kena tutup kan? Ha, sama juga dengan phenol guys. Sebab tu phenol, kalau you nak nak beli phenol ni, eh, kan dalam solid, kita kena simpan ni di tempat yang sesuai. Jangan biar dia terdedah. Kalau dia terdedah kepada atmospheric... Uh, dalam atmosfera eh kalau YouTube terdedah kepada open atmosphere ni so dia akan jadi lembap sebab apa sebab dia akan absorb moisture dengan mudah daripada udara. Ha, sebab tu kita kena pastikan dia dah memang tightly seal. Ha, supaya dia tak terdedah kepada uh, absorption of moisture daripada uh, Persekitaran lah ha, itu yang dimasukkan dengan hygroscopic guys. Okey. Jadi saya rasa dengan ah uh, okay, untuk ah uh, ni so kita dah actually dah habis untuk 15.1 dan juga 15.2 guys. In the next lesson nanti, kita akan sambung pula dengan 15.3. Apa 15.3? Yes, kita akan tengok pula macam mana kita nak prepare alkohol. Okay, so itu semua dalam kita punya next lesson. Jadi saya tamatkan dulu lesson kita untuk hari ini. Okay, terima kasih semua. Thanks for your time. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Have a nice day guys. Kita jumpa lagi dalam next lesson. Bye, see ya. Stay safe.